Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Okey, cikgu nak buat video tutorial untuk soalan nombor 3 sebab dia berbeza sikit dengan soalan nombor 1 dengan nombor 2. Kalau kamu tengok kat soalan, soalan 1 dengan soalan nombor 2, dia direct, dia dah tolong kirakan untuk kamu berapa faedah tambilan, berapa faedah atas pinjaman. Soalan nombor 2 pun macam tu, dia dah kirakan siap-siap. Dah kirakan siap-siap berapa semualah. Jadi kamu dah tak payah nak kira lagi dah. Itulah dia. Itulah tu beza dia. Okey, jadi untuk soalan nombor 3 ni kita lain sikit. Kita kena kira berapa faedah atas ambilan dia, berapa faedah atas modal dia semua. Okey, sebab dia ada tambahan. Soalan nombor 3 dekat dalam soal, buku kamu, cuba kamu tengok, dia ada perjanjian perkongsian. Dia bagi tahulah 1 roman, 2 roman, 3 roman sampai 5 roman tu. Jadi angka-angka tu kita kena kira sendiri. Itulah membezakan nombor 1 dengan nombor 2. Okey. Baik, jadi cuba tengok kan dia maklumat dia. Tu. Itu yang kat atas tu. So kita kena kira one by one. Okey, so kita tengok dulu eh. Jani dan Jamu menjalankan perdagangan Nemo untung bersih RM30,000. So dia dah bagi tahu dah untung bersih RM30,000. Okey, so kita tengok perjanjian perkongsian. Satu roman faedah atas ambilan 5% setahun. So perkongsian mengenakan faedah 5% setahun. Jadi 5% darab dengan RM3,000. Untuk Jani RM150. Untuk Jamu jadi RM5,000 dan 5% jadi RM250. Okey, dua roman. Faedah atas modal. Okey, Jani RM20,000. So RM20,000 daraplah dengan 10% dapat RM2,000. Jamu pula RM40,000 darab dengan 10% dapat RM4,000. Okey, tengok tiga roman. Gaji setiap rakan kongsi RM5,000 setahun. RM5,000 ni adalah yang sepatutnya. Sepatutnya Jani dapat RM5,000, Jamu dapat RM5,000. Tapi perkongsian baru bayar Jani RM3,200, Jamu perkongsian baru bayar RM4,100. Maksudnya ada lagi jumlah yang belum dibayar kepada perkongsi. Okey, jadi kita kira RM5,000 tolak RM3,200, RM1,400, RM4,100, RM5,000 tolak RM4,100, RM900. RM1,800 dan RM900 ni adalah gaji belum bayar. Masuk kat mana? Jadi kita tengok eh. Okay, next. Faedah atas pinjaman. Okay, maksud pinjaman di sini adalah perkongsian yang pinjam dekat Jani. Perniagaan yang pinjam dekat perkongsi Jani. Perniagaan yang pinjam kat perkongsi Jamu. Okay, so kita kira RM5,000 darab 10% RM500. Kita bayar perkongsian, bayar kat perkongsi Jani. Dan RM10,000 darab dengan 10% RM1,000 perkongsian bayar dekat perkongsi Jamu. Okey, lepas tu dia kata pembahagian untung rugi mengikut nisbah modal. Okey, macam nak kira ni mengikut nisbah modal. Okey, kita tengok modal Jani RM20,000, modal Jamu RM4,000. Potong-potong kosong tu, potong Jani satu, potong Jamu satu. Potong kosong Jani satu lagi, potong kosong Jamu satu lagi. Ada 50 kan? Potong 50 Jani dengan 50 Jamu, tinggal 2 nisbah 4. So kita kecilkan jadi 1 nisbah 2. Bermaksud Jani 1/3, Jamu 2/3. Okey, settle dah perjanjian perkongsian. Kita kita buka okey, soalan katakan modal berubah. Okey, untuk soalan 1 dengan soalan 2 kita buat kaedah modal tetap. Kaedah modal tetap. Soalan nombor 3, soalan nombor 4 ni kaedah modal berubah. Maksudnya tak ada baki semasa. Tak ada akaun semasa. Pada siapa saya bagi tahu kena buka akaun semasa tu? Nurin ke? Nurin Ngafiq ke? Minta maaf ya. Minta maaf, memang tak payah buka akaun semasa. Kita fokus pada akaun modal sahaja. Okey, minta maaf lah ya. Okey, kita teruskan. Okey, macam biasa, kita buka dulu ketiga-tiga akaun ni dalam satu helaian ni lah. Dalam satu helaian ni.
kertas buku latihan kamu dengan mengikut 3-3-5-7. 7 kan? 3-3-5-7-7 kan sebelum ni. Okey, kita buat. Okey, mula buka akaun faedah tampilan, akaun faedah atau modal, akaun gaji rakan kongsi, akaun modal jani, akaun modal jamu. Dengan apa tu? Akaun pengasingan untuk rugi. So, kita kita buka faedah atas ambilan dulu eh. Bila kita kira-kira tadi tu kan. Okay, so faedah atas ambilan perkongsian akan dapat hasil. So, kredit akaun modal jani, akaun modal jamu, RM150, RM250. Okay, okay, cikgu ingat Afiq yang tanya ni. Sebab seorang tak minta akaun semasa. So, lagipun ni satu kaedah berubah. Kaedah modal berubah. Jadi, akaun semasa tak perlu buat. Item dia tu kita tulislah akaun modal lah. Cikgu sekali lagi minta maaf ya. Kalut tak tengok soalan. Okay, seterusnya. Seterusnya, bila dah buat kad kredit, akaun modal jani pindahkan ke debit. Tapi sebelum tu, kita ambil dulu modal jani. Modal kan? Modal kan equity pemilik. So, baki BB dia belah kredit RM20,000. Okay, kita pindahkan faedah atas ambilan RM150, modal jamu RM40,000, baki BB belah kredit dan faedah atas ambilan belah debit RM250. Okay, bolehlah kita tutup akaun faedah atas ambilan. Okay, RM400. Okay, HB RM400. Sorry, pengasingan untuk rugi RM400. So, kita pindahkan pengasingan untuk rugi yang belah debit ni pergi ke belah kredit dalam akaun pengasingan untuk rugi. Nak tulis apa? Tulis faedah atas ambilan. Tapi sebelum tu, kita tulis dulu untung bersih di pengasingan untuk rugi RM30,000. Dapatlah RM400. Okey, lepas tu kita buka pula akaun faedah atas modal. Akaun faedah atas modal kita dah kira dah tadi. Oh Allah, nak aku ni. Sorry ya. Korang mesti dapat A ni. Cikgu struggle betul nak buat video ni. Bukan sengaja nak buat-buat ni. Bukan sengaja. Inilah realitinya berperang duduk rumah dengan anak ni. Okay, kita teruskan ya. Okay, akaun faedah atas modal. Faedah atas modal. Perniagaan yang kena bagi kepada perkongsi. So, belanja. So, debit lah. Akaun modal jani. Akaun modal jamu RM2,000 dan RM4,000. Okay, lepas tu kita postkan lah ke akaun modal. Akaun modal jani. Tulis situ faedah atas modal lah. RM2,000. Jamu pun RM4,000. Dia berlainan lah. Ini cikgu rasa kamu dah faham dah ni. Ramai Papa yang buat betul ni. Okey, lepas tu kita tutup lah akaun faedah atas modal. RM2,000 tambah RM4,000 jadi RM6,000. Ya. Okay. Jadi RM6,000. Apa dia? Pengasingan untuk rigi. RM6,000. So, RM6,000 ni pergi mana? Pergi ke akaun pengasingan untuk rugi. Belah mana? Belah debit. So, banyak RM6,000. Okay. Lepas tu, apa ni pula? Kita kan, sayang. Okay. Sekarang kita buka pula akaun gaji perkongsi. Dah kira tadi. Akaun gaji perkongsi. Perkongsian kena bayar perkongsi. Belanja. So, belah debit bank jan, yang ni yang kita dah bayar. Lepas tu kita tulis dia punya butir dia sebagai bank. RM3,200. Sebab kita dah bayar. Dah bayar. Okay, dah bayar. Jamu RM4,100. Okay, yang akaun modal tu yang kita belum bayar. RM1,800. Kalau tak ikut susunan pun tak apa. Janji ada semua angka tu. Okay, lepas tu kita tak buat akaun bank.
So kita tak payah nak cross catatan bergu macam akaun modal. Akaun bank kita tak buat. So kita biar je lah yang bank tu. Kita cross check yang apa, kita catatan bergu kat akaun modal Jani dengan akaun modal Jamu tu. Pergi mana? Ha, dekat akaun modal lah. Catat sebagai gaji perkongsi RM1,800. Gaji modal, gaji perkongsi belum bayar dalam modal Jamu RM900. Ya. Yeah. Okay, next. Tutuplah akaun gaji. Tutup. Ngam tak RM10,000. Sepatutnya RM5,000 kan setahun. Jani RM5,000, Jamu RM5,000. So RM10,000 ngam. Okay, so penghasilan untuk rugi RM10,000. Bawa masuklah ke bahagian debit, catat sebagai gaji perkongsi. Okay. Alright, so sekarang ni bolehlah kita tutup. Dah habis dah semua kan? Kita dah postkan kan? Okay, dah habis ke? Cikgu rasa ada lagi satu faedah atas pinjaman. Okey. Tutup dulu akaun pengasingan untuk rugi. Kita tutup dulu akaun pengasingan untuk rugi. So, RM16,000, RM30,400. Mana lagi besar? Belah kredit. So, RM16,000. Mula-mula tadi untung RM30,000. Tapi kita dah tolak dengan gaji. Kita dah tolak dengan faedah atas modal. So, untung dia jadi sikit lah. Sebab kita dah tolak nak kena bagi perkongsi, kena bayar gaji perkongsi kan. So RM16,000 yang RM16,000 ni lah yang kita kena agihkan antara Jani dengan Jamu. Okay, ikut nisbah. RM16,000 darab 1/3, RM14,400. Bukan. RM30,400 tolak dengan RM16,000. Jadi RM14,400. Yelah. Lepas tu darabkan dengan 1/3. Maksudnya RM16,000 tu yang kita kena bayar kepada perkongsi. Cikgu minta maaf. RM16,000 yang kita kena bayar kepada perkongsi. Jadi berapa balance? Berapa balance yang nak diagihkan? Sebab tu dia tolak. RM30,400 tolak RM16,000. RM16,000 ni lah yang kena bayar faedah atau modal kepada perkongsi. RM16,000 ni lah yang kena bayar gaji perkongsi. So, berapa balance yang boleh diagihkan? Berapa baki yang boleh diagihkan adalah RM14,400. Darab dengan 1/3. 1/3, RM4,800. Dan RM14,400 darab dengan 2/3 dapat RM9,600. Itu di, maksudnya itu adalah yang kita nak bagi dekat Jani dengan Jamu. Tulis itu akaun semasa Jani, akaun semasa Jamu. Okey, barulah imbang RM30,400. Okey. Sekarang pergi balik ke akaun modal. Tadi debit, so sini jadi kredit, pengasingan untung rugi. Amount yang kita kira tadi, yang kita dapat tadi. Jamu pun banyak itu. Okey. Lepas tu sekarang kita penuh kat akaun modal dia. Ambilan berapa? RM3,000 untuk Jani. Modal Jamu. Okey, yang ikatan perkongsian tadi dah habis. Sekarang kita selesaikan yang dekat soalan lah kan. Okey, faedah atas pinjaman yang kita dah kira tadi. Jani, faedah atas pinjaman. Faedah atas pinjaman. RM300 dengan RM500. Okay, kamu try buat dulu lah. Okay, lepas tu baki HB dapatlah baki BB. Baki HB dapatlah baki BB dekat akaun modal Jani dengan Jamu. Lepas tu bolehlah masukkan ke PKK dekat equity pemilik. Catat sebagai modal Jani, modal Jamu. Itu sahaja. Sebab kita tak buka akaun semasa. Oh, itu sahaja. Okay, kita... Alright, kamu try dulu lah. Minta maaf. Apa-apa. Ni. Terima kasih banyak.